Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali bersiaran secara live dari Metro TV untuk kalender jenayah edisi 21 Oktober 2016. Kita mulakan dengan laporan pembunuhan kejam sungguh menyayat hati apabila seorang lelaki berusia 30-an dibunuh dengan 6 kesan tikaman di Terengganu baru-baru ini. Suspek bersama keluarga mangsa datang ke Pejabat Agama Islam Negeri Terengganu bagi mengesahkan status perkahwinan suspek yang bakal berkahwin dengan adik mangsa. Bagaimanapun, suspek disahkan sudah berkahwin menyebabkan berlakunya perbalahan antara mereka. Suspek kemudiannya mengekori mangsa dan adik perempuannya hingga ke perkarangan tempat letak kereta dan menikam mangsa menggunakan pisau. Suspek kemudiannya melarikan diri dari kawasan berkenaan. Bagaimanapun, suspek berjaya ditahan polis dan kini direman 7 hari sehingga Rabu depan bagi membantu siasatan. Semuanya dalam kalender jenayah untuk minggu ini. Saksikan. Ini Bank Abdul Aziz, umur. Cerita sikit apa yang kita tahu. Masa tu kejadian tu saya duduk dalam. Saya duduk dalam, lepas tu saya tengok keluarga si mati ni bising. Ingat ke colek budak ke, bila budak jatuh dalam lokang, saya ingat itu macam tu. Lepas tu tengok tiba-tiba kena tikam. Kecoh. Sampai sini dia kena tikam dah lah, gap tutup dah pagar. Tapi dia kecoh pulak gap. Dengan pagar kecoh. Maka kan ada satu kes nikaman lah, bunuh di kawasan parking ini. Dan sesuatu awal kita dapati suspek ini bersama dengan keluarga si mati datang ke Jabat Agama ini untuk mengesahkan akuan sama ada suspek ini bujang. Sesuatu kita mendapati bahawa tujuan mereka yang kesini kerana suspek ni dikatakan akan berkahwin dengan adik mangsa. So mangsa ini mengatakan beliau bujang. Jadi untuk memastikan beliau ni masih bujang atau sudah berkahwin, so pihak keluarga memutuskan untuk membuat pemeriksaan ataupun membuat semakan di Pejabat Agama. Dan setelah pemeriksaan atau semakan dibuat di Pejabat Agama, dapati mangsa masih lagi dalam status berkahwin dan tak bujang lah. Tapi suspek mengatakan bahawa beliau sudah bercerai dengan isteri dia. So daripada situlah berlakunya perbelahan antara suspek dengan pihak keluarga lah. So dalam masa itu suspek bersama dengan abang mangsa lah, yang merupakan abang pada adik yang kahwin itu, telah keluar ke parking ini dan berlakulah perbelahan hingga menyebabkan suspek mengeluarkan pisau dan terus menikam mangsa. Lelaki yang disyaki menikam hingga mati anggota Jabatan Pengangkutan Jalan Kelantan di Parkir Kompleks Seri Aman dipercayai menunggang motosikal Honda EX5 selepas menaiki kereta rakannya. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Terengganu, Assistant Commissioner Wan Abdul Aziz Wan Hamzah berkata, sebelum kejadian bunuh itu, Muhammad Hafiz Muhammad dikatakan pergi ke rumah rakannya. Suspek kemudian meninggalkan motosikalnya di situ dan ke Kompleks Seri Aman menaiki kereta Honda Civic dipandu rakannya itu. Selepas kejadian bunuh itu, suspek pulang ke rumah rakannya dan melarikan diri menaiki motosikal, sementara rakannya pula menyerahkan kereta itu kepada bapa saudaranya berusia 55 tahun untuk disembunyikan di kampung Dusun Tembakau, Manir. Rakan suspek yang juga pemilik Honda Civic dan bapa saudaranya sudah ditahan 4.30 dan 4.45 petang untuk siasatan lanjut. Suspek yang berusia 27 tahun ini dan berasal daripada kampung Dusun Tembakau, Kuala Terengganu, dan juga bekerja sebagai tukang rumah lah, telah memaklumkan bahawa kereta yang digunakan telah diserah kepada bapa saudara beliau untuk disorok. Dan hasil daripada maklumat kena juga hasil serta lanjut kita telah membuat serbuan ke sebuah kawasan, sebuah rumah lah, di kampung Dusun Tembakau. Dan dalam serbuan berkenaan kita telah menjumpai kereta yang telah disorok oleh bapa saudara pemilik kenderaan ini di sebelah kandang lembu di kampung Dusun Tembakau. Dan
kenderaan berkenaan juga telah dipatah-patahkan plate number kereta berkenaan untuk memastikan orang ramai tidak mengenali kereta berkenaan. So kita telah menangkap kedua-duanya lah, bapa saudara dan juga pemilik kenderaan berkenaan untuk siasatan lanjut, dan juga kita telah merampas kenderaan berkenaan untuk siasatan kita lah. Setakat ini kita telah memperoleh riman ke atas kedua-dua suspek ini, dan mereka akan diriman selama 7 hari bermula kisah kereta. Orang ramai tidak mempercayai kepada berita-berita yang disebar melalui WhatsApp ataupun media sosial berkenaan, dan tunggulah selesai siasatan polis untuk kita mengetahui sebenar apakah di sebalik kes ini berlaku. So, kita harap orang ramai tidaklah terus menerus menyebar maklumat-maklumat yang tidak betul, dan juga sebaik-baiknya tidak menyebar gambar jenazah ataupun mayat. Lelaki yang menikam kaki tangan Jabatan Pengangkutan Jalan Kelantan di kawasan parkir Komplek Seri Aman ahad lalu ditahan jam 12.30 tengah hari Rabu. Suspek yang berusia 29 tahun dari Kampung Baloh Manir ditahan di tepi jalan hadapan Sekolah Kebangsaan Kampung Tepoh Jalan Jeram Manir. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Terengganu, Assistant Commissioner Wan Abdul Aziz Wan Hamzah berkata, suspek ditahan sepasukan pegawai dan anggota bahagian Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Kuala Terengganu yang melakukan operasi di kawasan berkenaan. Polis turut menemui senjata yang dipercayai digunakan dalam kejadian berkenaan. Siasatan dilakukan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh. Jam lebih kurang pukul 1.40 hari, seorang lelaki Melayu telah datang ke Balai Polis Kuala Terengganu dan telah menyerahkan pisau yang digunakan dalam kejadian itu. Jadi untuk maklumat tuan-puan, selepas kejadian berkenaan, suspek bersama pemandu kenderaan telah ke rumah, ke tempat kerja lelaki ini untuk menyerahkan pisau berkenaan. Berkenaan ada pada lelaki ini apabila mengetahui kes ini dalam akhbar, dalam media, so lelaki ini berasa gusar kerana senjata yang digunakan berada bersama-sama beliau. So beliau dengan suci hatinya telah menyerahkan pisau yang digunakan kepada pihak polis untuk siasatan kita. Dua peniaga dihadapkan ke Mahkamah Magistrat Kota Baru Kelantan atas tuduhan terbabit dalam kumpulan pengganas Daesh Mac dan Jun tahun lalu. Tertuduh Hizmi Razli Abdul Rahim dan Tengku Syukri Cik Tengku Hashim masing-masing didakwa terhadap dua pertuduhan di hadapan Magistrat Nek Habri Muhammad. Mereka didakwa mengikut Seksyen 130J-1-A Kanun Keseksaan yang boleh dihukum mengikut Seksyen 130J-1 yang membawa hukuman penjara seumur hidup atau tidak melebihi 30 tahun atau denda. Pendakwaan dijalankan oleh Wong Siu Mun dan kedua-dua tertuduh diwakili Peguam Muhammad Hazrin Wahab. Suspek telah ataupun si mati telah dibebaskan dengan jamin, dan kes ini masih lagi disiasat oleh pihak polis. Jadi kita percaya telah berjaya menumpaskan seorang penjenayah
Oknum Ranger yang aktif melakukan jenayah bersenjata api di daerah Bipoh. Jadi suka saya beri amaran kepada di sini pada penjenayah yang di luar sana tu, jangan cabar polis dengan senjata api. Akibatnya adalah berat. Pihak polis akan bertindak. Penjenayah yang ditembak mati dalam insiden berbalas tembakan dengan polis di Tambun mempunyai 9 rekod jenayah lampau, terutamanya dada dan sangat dikehendaki. Timbalan Ketua Polis Perak, Dato' Hasnan Hassan berkata, dalam kejadian 12.01 tengah malam itu, sepasukan polis yang menjalankan rondaan cegah jenayah terserempak dengan kereta yang mencurigakan di Jalan Besar Tanjung Rambutan. Pasukan polis cuba menahan kereta berkenaan namun pemandunya memecut kenderaan menuju ke arah kondominium The Haven dan dikejar polis. Seorang sarjan berusia 42 tahun terkena tembakan tetapi tidak mengalami sebarang kecederaan kerana peluru terkena pada baju kalis peluru yang dipakai. Dalam usaha mempertahankan diri, polis membalas beberapa das tembakan yang mengenai suspek dan dia rebah serta mati berhampiran kereta. Pemeriksaan mendapati suspek berusia 35 tahun dan berasal dari Perak serta memiliki 9 rekod jenayah lampau iaitu dadah, curi kenderaan dan pecah rumah. Seorang pemandu lori dijatuhi hukuman penjara 30 hari dan didenda RM10,000 atas tuduhan memberi rasuah kepada anggota polis Jun lalu. Tertuduh Suhaizi Musa, 39 tahun, mengaku bersalah atas tuduhan yang dibacakan oleh jurubahasa mahkamah di hadapan Hakim Adelia Abdul Ghalib. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa memberi rasuah wang tunai sebanyak RM275 kepada anggota polis dari Batalion 8 Pasukan Gerakan Am Pengkalan Cepa, Sarjan Mazhar Ismail. Kesalahan itu didakwa mengikut Seksyen 17B Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Menjual besi buruk untuk membeli dadah dan menjadikan satu kawasan terpencil di Kampung Pasehor sebagai port tetap aktiviti mereka. Itu yang dilakukan sekumpulan 8 hingga 10 penagih dadah berusia 17 hingga 21 tahun sejak 6 bulan lalu di kawasan berkenaan. Mereka dikatakan lebih banyak membeli dadah jenis pil kuda daripada individu tertentu sebelum membawanya ke lokasi berkenaan tanpa mengira waktu. Hasil maklumat dan pemantauan pihak berkuasa, sarang penagihan dadah itu diserbu namun semua individu terbabit sempat melarikan diri. Serbuan dilakukan sepasukan 40 anggota agensi anti dadah kebangsaan AADK Kelantan dan bahagian penguatkuasaan Majlis Perbandaran Kota Baru Bandaraya Islam dalam operasi pembersihan yang berlangsung selama 4 jam. Orang Cina yang berumur yang baru kelihatan juga dan dapat kesemua mereka positif keadaan dan kita telah mohon dengan mahkamah mereka sampai 23 bulan Oktober ini untuk kaitan itu. So, daripada
tiga sub lokal yang tengah-tengah, right? Satu unit gold tembaga warna kuning, ini untuk operasi mereka, kan? Dan kita menunjukkan bahwa mereka memang ada perancangan dalam kumpulan perancang. Polis menyita dua kereta mewah di pusat beli belah di Bukit Bintang 17 dan 18 Oktober lalu kerana disyaki tidak berdaftar dengan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ dan melanggar peraturan kastam. Kereta Rolls-Royce dan Lamborghini itu dipercayai milik ahli perniagaan dari Kelantan. Ketua Polis Kuala Lumpur, Dato' Amal Singh Ishar Singh berkata, turut ditahan lelaki berusia 39 tahun yang mengaku pemandu Rolls-Royce. Ketua Polis Kuala Lumpur, Dato' Amal Singh Ishar Singh berkata, turut ditahan lelaki berusia 39 tahun yang mengaku pemandu Rolls-Royce. Rolls-Royce itu didapati tidak didaftarkan di JPJ selain cukai jalan dan nombor pendaftaran tidak sah. Manakala Lamborghini didapati melanggar peraturan kastam, polis sedang menjalankan siasatan lanjut berhubung status kedua-dua kenderaan itu. Murid di Tabika Perpaduan Kuantan cemas selepas premis prasekolah itu dimasuki lelaki bersenjatakan pisau yang bertindak menyamun barang kemas milik guru wanita di Bukit Sekilau. Ketika kejadian, suspek berseorangan menaiki motosikal sebelum menceroboh masuk ke tabika itu dan mengarahkan dua guru wanita menyerahkan barang kemas dipakai. Kejadian dianggarkan berlaku kurang daripada 10 minit dan ketika kejadian terdapat beberapa ibu bapa di tabika itu. Bimbang keselamatan murid, mangsa kemudian menyerahkan barang kemas dipakai sebelum suspek melarikan diri. Polis menjalankan siasatan di lokasi kejadian dan sedang menganggarkan jumlah kerugian dialami mangsa. Baiklah, itu tadi antara rangkuman kalender jenayah untuk minggu ini. Sekian dulu, terus layari laman web Harian Metro dan laman YouTube Metro TV untuk mendapatkan lebih banyak paparan berita yang kami sediakan. Juga platform laman sosial Facebook dan Twitter, aplikasi HM Mobile dan HM News Channel bagi mendapatkan lebih banyak paparan berita yang menarik sepanjang minggu ini. Selamat berhujung minggu, jumpa lagi minggu hadapan. Assalamualaikum dan salam sejahtera.